Ya, kita hari ini ada satu orang customer kereta Myvi 1.5. Dan faktor mungkin faktor kedua ialah start gini mah. Ada. Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler yang terletak di UC Telipok. Ya, kita hari ini ada satu orang customer kereta Myvi 1.5. Dia punya owner ada dulu sana. Coba tengok dia. Senyum kah? Angkat tangan bang. So hari ini kita dikejutkan lah. Ini merupakan case pertama Myvi 1.5. Myvi lagi base. Masalah dia sekarang ini kalau kita nampak ialah timing chain putus. Timing chain dia putus. Ya, timing chain tu duduk di sini. Ya, timing chain tu duduk di sini. Ya, timing chain tu duduk di sini. Jadi apa yang kita nampak, head sudah kita angkat. Ini timing chain sudah putus. Kita fokus sini. Ya, kita fokus sini. Okey. Kita fokus sini, putus. So, kenapa dia putus? Ada antara soalan yang sukar saya jawab, tetapi faktor penyumbang kenapa ni boleh putus keberangkalian sahaja. Satu ialah disebabkan oleh pemasangan tensioner timing chain ni mungkin tidak berapa bagus dia orang pasang, ataupun sebab dimaklumkan kereta ni pernah overheat dan dibuat di workshop lain, dan setelah kita uji kaji dia punya pressure dan kita scan, dia cakap camshaft sensor ada masalah atau malfunction. Sekali kita tengok sensor tidak ada masalah, kita sudah uji. Bunyi enjin sangat lemah compression dia, so kita telah uji dengan compression tester dan menunjukkan di bawah 4 PSI, normal 10 PSI. So memang ada masalah dari segi compression. Jadi compression masalah mungkin disebabkan oleh timing chain lompat ataupun disebabkan oleh faktor putus. Jadi bila kita sudah buka, inilah hasil dia putus. Cuma yang menghairankan untuk model Myvi lagi base ini, saya pun tidak tahulah kenapa dia punya model macam ni rantai dia, macam rantai basikal. Tapi memang inilah model original yang datang. Dan faktor pertama tadi adalah mungkin pemasangan tensioner. Mungkin faktor kedua ialah mungkin minyak hitam lambat tukar. Mungkin boleh salah satu, sebab ini chain dia minyak. Ya, minyak. Kalau minyak lambat tukar ataupun apa, dia boleh menyebabkan daya regangan ini berkurang. Yang ketiga faktor yang dijangka dan keberangkalian dia ialah faktor pemanduan. Kalau kita yang jenis kaki racing yang suka sintak-sintak, mungkin boleh juga dia mengejut. Dia mengejut menyebabkan rantai tidak tahan. Jadi ketiga-tiga faktor ini bukanlah saya mengatakan itu yang confirm kepada kenapa dia putus, tetapi adalah salah satu yang kita analisis bahwa puncak kepada putus timing belt. Yang pertama mungkin sebabkan pemasangan. Sebelumnya diorang ada pasang tempat lain, kita pun tidak boleh sebut nama workshop dia. Yang kedua mungkin faktor pemanduan, ya. Yang ketiga ialah mungkin minyak hitam lambat tukar. Itu sahaja yang kita boleh kongsikan berkenaan kenapa dia putus. Dan efek kepada dia putus, kita terpaksa buka head. Dan head dia sini. Di sini kalau kita nampak, ya, ada bekas
macam bekas piston berlanggar dengan valve. Jadi syukur alhamdulillah head ini tidak juga crack, cuma ada bekas-bekas ini sedikit, tidak banyak. Cuma ini ada bengkok sedikit lah. Ini sudah terkeluar, ini bengkok sudah. Jadi ini mungkin kita ganti, tengok macam mana, buka nanti valve baru kita boleh nampak. Ya, ini keadaan head dia. So kalau kita tengok keadaan piston engine di sini, ya, keadaan piston engine di sini, kita ada di sini keadaan dia memang hitam lah. Kita akan cuci, kita akan bersihkan hitam. So kita nampak piston dia pun kalau saya tengok dia ada satu, ini ada satu bekas dalam ni, ada bekas conrod, ya, ada bekas dia itu kena ring tu, warna putih tu kena di siring-siring dia. So mungkin kita akan tengok sama ada efek kepada conrod kah atau tidak. Selepas ini kita akan buat dulu, kita akan uji kaji. Cuma masalah kepada kenapa kita buka bara ini adalah timing chain putus saja. Dan kenapa putus? Itu 3 tadi benda saya sudah beritahu. Mungkin saja sebab benda ini di luar jangka. Dan yang pasti saya pun terkejut sebab ini case pertama saya timing chain putus. Selalunya longgar saja. Dan kenapa dia putus itu tadi lah. Okey, itu sahaja perkongsian untuk kenapa kita terpaksa buka balik. Dan kita akan hantar pergi engineering untuk skim head tu. Ini kita akan hantar skim balik dia, kasih bersih valve sini, kita akan buka balik, kasih grind bagus-bagus. Dan kita akan minta dorang cek lah di dalamnya adakah crack ini head ataupun tidak. Mudah-mudahan tidak crack lah. Mungkin kita akan grind valve saja. Begitu. Jadi kalau kita nampak yang lain-lain ini antara barang dia, ya. Semua camshaft dia pun cantik, intake dengan exhaust okey juga, tiada masalah. SIM pun kita sudah marking. So guide timing chain pun saya tengok macam okey juga, tidak makan tapi dia putus. So dia datang satu set, kita akan ganti juga balik original dia. Tidak boleh ganti rantai saja, kita akan ganti one set lah untuk mengelakkan masalah kejadian ini berulang balik lah. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Kalau kita nampak kesan pada masalah putus timing chain ini memang efek dia besar, boleh patah itu conrod, boleh patah itu valve. Tapi saya nampak itu macam tidak. Tapi insyaAllah kita buka dulu nanti, kita nampak apakah dia patah ataupun tidak, ada crack ke tidak. Coba start, tengok coba. Start dia. Start. Stop. Oke, start. Start. Stop. Start. Stop. Assalamualaikum dan selamat pagi. Ya, hari ini alhamdulillah kita siap sudah untuk buat top overhaul Myvi lagi best. Di mana masalah asal dia ialah putus timing chain, ini timing chain dia putus. Ya, kalau kita nampak dia putus di sini. So hari itu kita ada buat penggambaran tentang proses sebelum dan semasa. Sekarang ini kita adalah proses apakah yang
apakah hasil dia selepas kita tukar timing chain, dan apa punca selepas kita cek masalah kepada timing chain boleh putus, ya. Timing chain boleh putus, apa masalah dia dan apakah kesan dia. Okey, masalah yang kita tengok setelah kita buka, ya. Setelah kita buka, yang masalahnya pada gigi dia. Kalau kita tengok gigi dia sudah rompong, nampak gigi ni, sudah gigi tajam, yang ini tebal, ini sudah hilang dan dia tajam. Nah, ada yang tajam ni, ya, jadi rantai itu dia akan makan. Satu. Yang kedua, itu sprocket di BBT dia, camshaft atas punya sprocket, camshaft intake yang ini, camshaft exhaust punya camshaft punya sprocket. Nah, yang ini pun tajam. Kalau kita pegang tengok gigi dia, tajam. Ya, kenapa dia putus? Ini salah satu punca dia lah. Kenapa dia putus? Satu, dia sudah tajam, macam sprocket kendaraan lah. Macam motor punya begitu juga kalau dia rusak. Okey. Yang ini sprocket crankshaft, iaitu sprocket main pulley bawah tu. Sprocket dia pun tajam. Tajam sudah. So kalau kita nampak dia sudah tajam. Ini menyebabkan dia akan makan tu rantai. Dia akan makan tu rantai, dan kadang-kadang dia pandai terlepas lah. Rantai itu macam ni. Dia duduk begini. Okey, dia duduk begitulah. Gitu. Dia duduk gitulah, rantai. So rantai ini dia putus sudah. Dia putus. Okey. Bila dia putus, itulah masalah dah. Gitu. Ini di sini lah. Ini dia putus. So tension itu duduk sini. Gini. Kedudukan di dalam tu begini. Yang ini dia halang. So kalau kita nampak daripada sini, kesan daripada rantai putus, dia rosakkan itu cover penahan rantai sprocket bawah di sini. So dia rusak. Dia sudah rusak ni. Punca dia memang tajam lah. Ini guide dia, ini tensioner. Tensioner dia pun kita sudah ganti. So yang masuk di dalam semua Jepun. So yang ini sprocket sudah kita ganti. Ini tiada jual one set. Kalau kita beli timing chain kit, tiada ikut ni. So kita cari second hand, alhamdulillah dapat juga. Ya, dan ini pun kita sudah buat. Ya, so itu saja kesan daripada itu. Kita nampak putus rantai. Kedua, dia rosakkan ni. Ketiga, dia bengkok. Ni valve bengkok. Nasiblah tidak pecah itu piston. Sudah bengkok ya. Kalau kita nampak dia bengkok lah. Nampak tu bengkok. So hari ini kita selesai sudah. Selesai sudah untuk penggantian semula timing chain. Adakah dia selepas kita top, kita grind valve, kita ganti valve seal, adakah dia berjalan dengan normal ataupun tidak? Adakah dia one kick ataupun dia susah mau hidup? So jom kita tengok bagaimana keadaan selepas kita repair dia. So kita cek dulu, tengok enjin depan hidup ke tidak. So ini keadaan enjin ya, ya. Kalau kita tengok di bila tengok belting jalan ke tidak. Bunyi dia pun senyap, one kick ya. Sini kita tengok semua tiada gegar-gegar, enjin pun steady. Kita tambah tiada gegaran pun tiada. So alhamdulillah. Okey, jom kita pergi tengok di dalam berapakah macam mana keadaan RPM dia, temperature dia okey ke tidak. Jom kita tengok. Tengok situ. Temperature pun okey, RPM pun okey, tidak naik turun. Temperature sebelah kanan okey, tiada keluar cek enjin. Ya, tiada keluar cek enjin, semua okey normal. So kita on aircon. Adakah aircon pun sejuk atau macam mana? Sebab orang komplain aircon pun jadi panas. Itu normal lah, bila enjin panas, pom-pom lah aircon jadi panas. Ya, jadi sekarang kita sudah buat dan aircon tengah berfungsi. Ya. Ini antara hasil dia, alhamdulillah kita dapat selesaikan masalah ini customer. Dan kita dapat deteksi dia apa masalah putus timing chain. Satu ialah mungkin macam saya terangkan sebelum ini, pemanduan, kualiti barang, pemasangan ya. Dan yang terakhir, bila kita deteksi satu kali lagi, rupanya dia ada masalah kualiti barang tu dan juga sprocket. Ya, sprocket ini memang dia sudah makan lah. Dan ini bukan buatan Jepun lah. Ini memang model baru ini Malaysia yang bikin lah. Sebab rantai yang kita pakai sini dia ada tulis made in Jepun dekat sini. Made in Jepun, sini ada tulis. Ini tiada ya.
Ini tiada tulis made in Jepun di rantai dia, kosong saja. Itu satu kualiti barang dan juga disebabkan oleh sprocket tajam dan seterusnya mengakibatkan masalah bengkok valve. So alhamdulillah sudah kita grind valve. Keadaan enjin pun alhamdulillah stabil. Kipas pun, aircon pun sejuk. Kalau kita mau nampak di sini ya, kita nampak sejuk dia, ya. Alhamdulillah tidak ada masalah. Jadi itu sahaja perkongsian pada hari ini. Sekiranya page ini memberi info yang baik, boleh like, share dan komen. Ya, jika anda berada di kawasan UUC, boleh datang ke 3M Auto Cooler di UUC Telipok. Kalau anda berada di Alam Mesra, boleh datang ke 3M Auto Workshop Alam Mesra. Dan jika anda berada di kawasan Penampang, boleh datang ke 3M Auto Garage Penampang. Oke, sekian, terima kasih. Alhamdulillah bang, sekarang ini boleh lah. Yang berasap tu minyak saya tu bang, jangan risau. Coba stop engine, start balik. Start. Okelah bang, tengoklah perkembangan. Saya naik kokol. InsyaAllah bolehlah, tapi tak boleh paksa sangat ni. Kopel ya. Ada runcit ni, nasi puasa boleh makan lagi.